Baik, terima kasih Nur Lela di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Perkembangan terkini jalan runtuh di kilometer 0.20 Jalan Bantayan Damat Sawah Tamparuli yang runtuh akibat hakisan dan paip pecah susulan hujan lebat pada petang Isnin lepas. Ketika dihubungi RTM di Kota Kinabalu, Jurutera Daerah Jabatan Kerja Raya JKR Tuaran, Azizah alias Suziana Akor berkata, setakat ini pihaknya giat menjalankan siasatan dan pemantauan keselamatan di kawasan terbabit. Orang ramai boleh menggunakan satu lorong yang dibuka. Bagaimanapun, JKR Daerah Tuaran menasihatkan agar kenderaan berat tidak menggunakan jalan tersebut. Sehubungan itu, satu lagi laluan alternatif dibuka iaitu simpang ke Jalan Rambai Mangkaladoi, Jalan Kota Kinabalu. Sarana Balu Kudat yang terletak di kilometer 38 bagi membolehkan kenderaan berat dan ringan melalui kawasan terbabit. Sabah komited melindungi alam sekitar menerusi penganjuran Satoyama Initiative Regional Workshop. Bengkel tersebut membincangkan dan merangka strategi pendekatan Satoyama iaitu inisiatif berskala global dalam menggalakkan pemulihan dan pengurusan lestari sosio-lanskap pengeluaran ekologi dan pemandangan laut di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata langkah itu penting bagi memastikan ekosistem Sabah berdaya tahan dan berupaya menampung keperluan manusia dan alam semula jadi. Di bawah target 11 sasaran IC, Malaysia komited mencapai sekurang-kurangnya 20% kawasan perlindungan hutan di negara ini pada tahun 2020. Bagaimanapun, Sabah telah mencapai 26% di bawah kawasan perlindungan penuh iaitu kira-kira 1.87 juta hektar dan berhasrat untuk mencapai 30% pada 2025. Demikian ucapan Datu Musa sempena perasmian Satu Yama Inisiatif Regional Workshop di Kota Kinabalu yang dihadiri kira-kira 200 peserta dari 15 buah negara. Teks ucapannya dibacakan Menteri Tugas-Tugas Khas Datu Tio Chi Kang. Menurut Dato Musa, selain memelihara dan melindungi alam sekitar, kerajaan juga komited memastikan aktiviti sosial ekonomi diaplikasikan dalam pembangunan sumber asli. Ini terbukti apabila Jabatan Perhutanan Sabah melaksana pensijilan perhutanan wajib di bawah Forest Stewardship Council dan skim pensijilan lain selain meminta industri minyak sawit di Sabah diperakui 100% di bawah minyak sawit lestari pada 2025. Pusat Jobs and Youth Centre Tanjung Papat bakal dibuka tidak lama lagi. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Raymond Tan Syukia berkata, Tanjung Papat merupakan perintis kepada penubuhan pusat itu sebelum diperluas ke kawasan Dewan Undangan Negeri yang lain. Katanya pusat berkenaan diwujudkan sebagai rujukan pelajar lepasan sekolah serta ibu bapa untuk mengenal pasti hala tuju serta kerjaya yang boleh diceburi mereka. Ia akan menempatkan maklumat berkenaan jabatan dan agensi kerajaan selain syarikat-syarikat korporat dan swasta. Datuk Raymond yang juga wakil rakyat Tanjung Papat menyatakan demikian ketika merasmikan jeraya wara Jobs and You di Sandakan. Menurutnya jeraya wara itu mendapat kerjasama pelbagai pihak dengan misi menyuntik semangat pelajar untuk mengejar kerjaya pilihan, seterusnya mengisi kekosongan dalam pelbagai bidang utama negeri termasuk sektor perindustrian. Dalam pada itu, Datuk Raymond turut mengingatkan para pelajar untuk sentiasa menghargai kemudahan pendidikan yang disediakan dan memanfaatkannya dengan baik. Pengguna diminta melaporkan segera isu kenaikan harga minyak masak bagi membolehkan Kementerian Perdagangan dalam Negeri Kooperasi dan Kepenggunaan menjalankan siasatan sekaligus mengenal pasti punca berlakunya kekurangan bekalan minyak masak. Menurut Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Jainab Ahmad Ayid, berdasarkan aduan orang ramai, Kenaikan harga minyak masak berlaku disebabkan sering kehabisan bakalan minyak masak. Kita harap kerjasama penduduk-penduduk uh, untuk melapor dengan proof mana syarikat-syarikat yang jual tanpa lesen, menjual tanpa lesen ataupun menjual mahal-mahal terlampau mahal sehingga rakyat menderita. Sebab yang masalah kami adalah orang suka memviralkan di dalam Facebook atau WhatsApp tetapi kita tidak tahu di mana berada. Betulkah tidak? Jadi kita minta kepada rakyat semua untuk memperkasakan 3M yang positif yaitu memilih kedai patut seperti yang kita buat sekarang ni kita turun padang memboikot. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM sempena majlis pengagihan minyak masak secara percuma kepada penduduk Taman Seri Balung dan Taman Seri Apas Tawau. Menurut Datu Jainab, tindakan tegas akan dikenakan terhadap pihak tidak bertanggungjawab sebagai usaha meningkatkan keyakinan pengguna terhadap keseriusan kerajaan menangani masalah berkenaan. Kapasiti bekalan elektrik di daerah Sandakan pada ketika ini berjumlah 25 MW berbanding permintaan pengguna sebanyak 113 MW. Pengurus Zon Timur Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB Rahim Tahir berkata kekurangan 88 megawatt itu berlaku berikutan gangguan penyaluran bekalan elektrik dari tiga loji jana kuasa persendirian IPP iaitu DSJ Kinabio, SJ Seguntur dan SJ Libaran. Menurutnya, usaha mengatasi kekurangan sedang dilakukan antaranya pemulihan dan penempatan semula projek gantian berkapasiti 36 MW yang dijangka siap Ogos ini. Ketika ini, bekalan elektrik 25 MW disalurkan dari gas turbin, batu sapi SSB dan SJ Labo Canopy. Rahim berkata demikian ketika menyampaikan taklimat status bekalan elektrik daerah Sandakan kepada anggota Parlimen Batu Sapi, Datu Linda Sentaulin di Sandakan. Tambah beliau, tiga lagi projek menaik taraf bekalan elektrik di daerah itu adalah projek kluster industri minyak sawit POIC, Sandakan, projek jenak kuasa elektrik menggunakan gas POIC Sandakan dan penempatan semula gas turbin melawas pangkar Kota Kinabalu ke Batu Sapi. Tiga projek itu dijangka siap pada 2018 hingga 2021. Sementara itu berucap dalam majlis penyerahan sumbangan SCSB kepada SMK Batu Sapi dan Masjid Dua Satiah di Sandakan. Ahli Parlimen Batu Sapi, Datu Linda Sentaulin berkata, kerajaan sentiasa berusaha mencapai keseimbangan sosio ekonomi di negara ini. Bagaimanapun katanya, usaha itu perlu mendapat sokongan sektor korporat dan swasta bagi memastikan kesejahteraan rakyat terbela. Gabungan pelbagai entiti penting dalam merealisasikan misi nasional selain mencapai matlamat konsep kebajikan tanggungjawab semua. Baik saudara Sekian berita dari Sabah petang ini teruskan dengan Norlela di Angkasapuri. Sekian.